Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu Malaysia, salam Malaysia Madani. Kita ke udara pada malam ini untuk membicarakan isu-isu semasa. Seperti biasa tuan-tuan, tajuk kita pada malam ini adalah bersekitar kepada keputusan terkini di mana Tun Dr. Mahathir akhirnya keluar daripada satu lagi parti yang telah pun beliau asaskan. Untuk makluman tuan-tuan, mungkin ramai yang tak tahu, saudara, sebenarnya yang ada masalah ataupun yang berada dalam dilema ini bukan orang Melayu seperti mana yang ditulis oleh Tun Dr. Mahathir. Dr. Mahathir dikenali sebagai ultra Melayu yang pernah menulis buku Dilema Melayu, terutamanya selepas beliau kalah pada tahun 1969. Buku Dilema Melayu inilah yang telah digunakan untuk menghasut rakyat bagi membenci pemerintahan Tuanku Abdul Rahman. Sebenarnya yang kalah dia tuan-tuan. Ya? Dan kita lihat manusia yang telah dipecat oleh Tuanku Abdul Rahman sebagai ahli UMNO ini dikutip oleh Tun Razak. Kemudian kita lihat zaman Tun Razak beliau tak sempat untuk melakukan apa-apa kepada Tun Razak. Tun Razak telah meninggal dunia awal. Kemudian digantikan dengan Allahyarham Tun Hussein On. Perdana Menteri ketiga ini kemudiannya saudara telah diasak oleh Tun Dr. Mahathir sehingga beliau juga melepaskan jawatan sebagai Perdana Menteri dan diambil alih oleh Tun Dr. Mahathir. Tuan-tuan, selepas Tun Dr. Mahathir berunduk, beliau digantikan oleh Tun Abdullah Badawi. Tun Abdullah Badawi juga berhadapan dengan serangan Tun Dr. Mahathir. Dan kemudian kita lihat bukan hanya Tun Abdullah Badawi menjadi mangsa Tun Mahathir. Sebelum itu, beliau juga bergaduh dengan beberapa orang timbalannya. Antaranya yang menjadi mangsanya ialah Tun Musuh Hitam. Antara orang yang telah menjadi mangsa permainan politik kotor Tun Dr. Mahathir ialah yang berhormat mulia Tengku Razali Hamzah. Kemudian diikuti dengan Dato' Sri Anwar Ibrahim. Barulah Pak Lah. Dan akhirnya Dato' Sri Najib Tun Razak. Tuan-tuan, jangan lupa tuan-tuan, bila dia bergaduh dengan Tengku Razali Hamzah, pada ketika itu UMNO lama telah pun diharamkan dan beliau telah menubuhkan UMNO baru. UMNO baru yang dia asas ini tuan-tuan, dia keluar kerana beliau tidak puas hati dengan Pak Lah, dia keluar. Dan bila Pak Lah berjaya disingkirkan, saudara, dia masuk balik ke dalam UMNO di bawah pemerintahan Dato' Sri Najib Tun Razak. Kemudian bila mana projek-projek kroni dia tidak disambung, contohnya projek-projek IPP, antaranya yang dinikmati oleh Syed Mokhtar Al-Bukhari Malakoff, yang dinikmati oleh YTL, yang dinikmati oleh Ananda Krishnan, Tanjung Energy Holding Berhad, begitu juga dengan Genting Sanyen, maka akhirnya tuan-tuan, saudara, serangan dilakukan ke atas Dato' Sri Najib Tun Razak akibat daripada proses pengambilan pengambilalihan Tanjung Energy daripada Ananda dan juga Genting Sanyen yang telah diambil alih oleh 1MDB melalui syarikat yang bernama Edra Energy. Edra Energy ni ialah anak syarikat kepada 1MDB. Kemudian ianya menjadi semakin hangat apabila Mukhlis Mahathir, anak beliau, gagal untuk memenangi jawatan Naib Presiden UMNO. Di mana pada ketika itu, saudara, Dato' Sri Zahid Hamidi, Dato' Sri Syafiq Abdal dan juga Dato' Sri Hishamuddin Tun Hussein telah berjaya memenangi jawatan Naib Presiden UMNO. Tuan-tuan, sekali lagi Mahathir keluar daripada UMNO pada tahun 2016. Bila dia keluar daripada UMNO, dia menubuhkan Bersatu. Dan kita lihat
Kalau sebelum ini dia mengatakan bahawa DAP ini rasis, DAP ini anti-Islam, saudara, akhirnya dia mendakap Lim Kit Siang. Dia mendakap DAP yang dia kata rasis. Dan apa yang dia lakukan ini, saudara, telah berjaya untuk menjatuhkan kerajaan yang dipimpin oleh UMNO, iaitu Barisan Nasional. Dan kita lihat, walaupun beliau pada peringkat awal bersama dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim, tetapi kerana tidak mahu Datuk Seri Anwar menjadi Perdana Menteri, mungkin ada banyak benda yang dia risau, tuan-tuan, maka akhirnya dia melakukan pelbagai perkara untuk menafikan hak Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri. Antaranya ialah dengan membeli ahli-ahli parlimen daripada Barisan Nasional dengan menawarkan pelbagai imbuhan, jawatan, dielakkan daripada dituduh di mahkamah dan pelbagai kaedah lain yang dikenali sebagai scheme of thing yang diperkenalkan oleh Tan Sri Muhyiddin Yassin. Tuan-tuan, tidak cukup dengan itu, saudara, kita lihat bila mana peringkat awal rancangan mereka ialah untuk menubuhkan kerajaan Bumiputera yang dipimpin oleh Tun Dr. Mahathir sendiri, dan untuk menjayakan agenda memancing UMNO dan PAS untuk bersama dengan beliau, beliau mengadakan apa yang dipanggil sebagai Kongres Maruah Melayu. Apa yang hari ini dia buat, iaitu proklamasi Melayu, lebih kurang sama dengan usaha yang dia buat sebelum ini. Rentetan daripada Kongres Maruah Melayu itu, tiba-tiba Mahathir kembali menjadi seorang yang ultra Melayu sekali lagi dan cuba menyemai benih-benih kebencian, benih-benih perkauman sempit beliau sekali lagi supaya beliau dapat yakinkan PAS dan UMNO untuk membenci DAP. Antara benda yang nampak dengan jelas, terang lagi bersuluh, bagaimana usaha beliau untuk memecah belahkan orang Melayu dengan orang Cina khususnya ialah dengan mewajibkan tulisan Jawi di sekolah-sekolah Cina dan sekolah-sekolah Tamil. Kita pun tahu zaman dia menjadi Menteri Pelajaran sekalipun, mata pelajaran Jawi yang telah ditamatkan zaman Khair Johari, tuan-tuan. Dan kita lihat tidak pula disambungnya. Walaupun sekolah kebangsaan pun tidak ada lagi mewajibkan mata pelajaran Jawi seperti mana zaman sebelum itu. Tetapi bila dia mahu orang Melayu membenci orang Cina, terutamanya DAP, sekali lagi tuan-tuan, dia melakukan provokasi dengan mewajibkan mata pelajaran tulisan Jawi ini di sekolah Cina dan sekolah Tamil, dengan harapan pertubuhan-pertubuhan Cina seperti Dong Zhong akan membantah, dan ini akan menyemarakkan rasa benci orang Melayu terhadap pertubuhan-pertubuhan kaum Cina, dan akhirnya akan memudahkan kerja dia untuk membuat orang Melayu membenci DAP, yang akhirnya menghalalkan untuk beliau meninggalkan Pakatan Harapan dan bergabung dengan PAS dan juga UMNO. Namun tuan-tuan, Allah Ta'ala tak nak melanjutkan pemerintahan beliau sebagai Perdana Menteri. Beliau meletakkan jawatan sebagai Perdana Menteri dengan harapan sebuah kerajaan baru yang peringkat awalnya beliau kata dan beliau janjikan kepada UMNO dan PAS sebagai sebuah kerajaan Bumiputera. Tetapi tuan-tuan, Allah Ta'ala tak izinkan beliau untuk diangkat semula sebagai Perdana Menteri bila mana ahli-ahli Parlimen UMNO dan PAS akhirnya mengetahui niat sebenar beliau ketika berada di Istana Negara, ketika Kebawah Duli Tuanku memanggil ke semua 222 orang ahli Parlimen untuk bertanya dengan mereka siapakah calon Perdana Menteri yang mereka mahu angkat menggantikan Tun Dr. Mahathir selepas Tun Dr. Mahathir meletakkan jawatan. Dan soalan kedua yang ditanya oleh Baginda Tuanku adalah, adakah anda mahu pilihan raya diadakan atau seorang Perdana Menteri baru dipilih? Disebabkan
Ketika ahli-ahli parlimen PAS dan UMNO yang peringkat awal sudah pun bersetuju untuk mengangkat Tun Dr. Mahathir sebagai Perdana Menteri, mereka akhirnya mengetahui bahawa Tun Dr. Mahathir berbohong dan sebenarnya nak mewujudkan unity government. Sampai istana baru mereka tahu. Maka akhirnya tuan-tuan, Tun Dr. Mahathir tidak dipilih sebagai calon Perdana Menteri. Muhyiddin Yassin juga tidak cukup numbers untuk dipilih sebagai Perdana Menteri. Dato' Sri Anwar juga tidak cukup numbers untuk dipilih sebagai Perdana Menteri. Dan ini menyebabkan tuan-tuan akhirnya ke bawah duli tuanku menitahkan supaya ketua-ketua parti berpakat dan mencari seorang Perdana Menteri. Dan dengan kaedah ini tuan-tuan, ketua-ketua parti telah menyatakan sokongan kepada Tan Sri Muhyiddin Yassin secara en bloc. Maknanya ketua parti membuat keputusan bagi pihak kesemua ahli parlimen di bawah parti masing-masing. Haji Ali membuat keputusan bagi pihak PAS, Tan Sri Muhyiddin membuat keputusan bagi pihak Bersatu, dan Dato' Sri Zahid mengambil keputusan bagi pihak BN. Begitu juga dengan sahabat kita daripada Sarawak pada ketika itu. 114 orang telah pun ketua-ketua partinya wakili untuk memilih Tan Sri Muhyiddin Yassin menjadi Perdana Menteri. Tuan-tuan, ini dia track record Tun Dr. Mahathir. Dia keluar daripada UMNO yang dia asas, iaitu UMNO baru tahun 1987 ditubuhkan. Dia masuk balik UMNO baru yang kemudiannya bertukar nama menjadi UMNO sebelum dia keluar. Dia keluar balik daripada UMNO zaman Najib. Dia masuk Bersatu, dia asaskan Bersatu bila Muhyiddin akhirnya melakukan langkah Sheraton. Kerana bila tak jadi nak mengangkat tidak jadi nak mengangkat Mahathir kembali sebagai Perdana Menteri kerana kedapatan ataupun temelangnya pecah, rupa-rupanya dia nak buat unity government di mana dalam tu ada juga DAP, tidak seperti mana yang dia janjikan kepada PAS dan UMNO di peringkat awal. Maka akhirnya tuan-tuan, langkah Sheraton pun berlaku. Dan bila berlaku langkah Sheraton, kita lihat Tun Dr. Mahathir keluar pula daripada Pribumi. Bila dia keluar daripada Pribumi tuan-tuan, dia membuat sebuah parti yang dipanggil Pejuang. Pejuang berhadapan dengan Nasib Malang pada pilihan raya di negeri Johor, berhadapan dengan nasib yang sangat malang ketika pilihan raya umum yang ke-15, akhirnya Tun Dr. Mahathir keluar daripada Pejuang tuan-tuan. Dia keluar daripada Pejuang dan dia kekal di dalam sebuah gabungan parti politik yang dipanggil GTA, Gagasan Tanah Air. Tetapi hari ini saudara kita lihat Tun Dr. Mahathir mengatakan bahawa GTA telah gagal untuk mendapat sokongan rakyat. Dan hari ini dia kata dia sudah pun kehilangan keyakinan terhadap GTA. Dia kehilangan keyakinan terhadap GTA yang dia sendiri asaskan. Maknanya dia kehilangan kepercayaan terhadap dirinya sendiri. Dan hari ini tuan-tuan, dia keluar daripada GTA. Saya tak tahu, hari ini tengok muka dia sebelah, muka Haji Hadi sebelah. Adakah beliau akan menyertai PAS? Kita tak pasti tuan-tuan. Tetapi dalam politik ni saudara, sebarang kemungkinan boleh berlaku. Tidak ada apa yang mustahil. Jadi kita ucapkan semoga berjaya kepada Tun Dr. Mahathir. Saya yakin malam ini ada banyak isu-isu yang lebih penting yang nak kita bicarakan. Tuan-tuan boleh bertanya saya di dalam ruangan komen. Tuan-tuan boleh tanya saya di dalam ruangan komen atau tuan-tuan boleh WhatsApp di talian 017
0175 2275 0175 017 5275 0175 2275 0175 2275 0175 2275 0175 2275 0175 2275 0175 2275 0175 2275 0175 2275 0175 2275 0175 2275 0175 2275 0175 2275 0175 2275 0175 2275 0175 2275 Silakan. Okey tu. Ya. Kalau kita lihat track record Mahathir ni kan, yang memang tak boleh percaya. Ya. Kan? Sekarang ni dia berharap dengan satu platform yang baru dipanggil Proklamasi Orang Melayu. Kan? Untuk mengajak semua parti bergabung dengan dia. Macam mana dia nak ajak semua parti gabung dengan dia kalau dia sendiri pun tak dapat sokongan orang Melayu? Sebab dia nampak kalau misalnya dia gunakan platform parti politik, sampai mati pun dia tidak akan ke mana. Jadi dia gunakan pendekatan macam Anwar Musa lah. Kalau dia dipecat daripada UMNO, dia terus tubuhkan sebuah parti politik. Sudah pasti orang Melayu takkan ikut parti politik tu. So dia tubuhkan sebuah gerakan NGO. Dia tubuhkan NGO. So dengan harapan orang akan ikut dia dulu, last kali nanti parti politik juga. Sama juga dengan Ibrahim Ali. Mula-mula dia tubuhkan Perkasa, ujung sekali dia tubuhkan Putra juga. Walaupun peringkat awal dia tak bersama dengan Tun Dr. Mahathir, tapi last sekali Tun Dr. Mahathir juga. Hari ini Tun Dr. Mahathir pun dah tak yakin dengan GT. Sebab dia mengharapkan supaya semua orang boleh sokong dia. Jadi platform yang semua orang boleh sokong, termasuklah anak dia yang dia dah tinggalkan ni, boleh kembali sokong dia. Mungkin sebenarnya dah malah dengan dia tu, tapi hari ini kembali menyokong dia bila dia tinggalkan GTA. Maknanya dia menjadi kononnya seorang tokoh yang non-partisan. Padahal kita pun tahu kan, masalah utama negara ni ialah dilema Mahathir. Bukan dilema Melayu, dilema Mahathir. Bapa perpecahan orang Melayu. Kita boleh tukar dalam buku sejarah ni. Tak payah lagi letak Mahathir bapa pemodenan. Kerana yang nyata ialah bapa perpecahan orang Melayu. Itu yang nyata. Bukan bapa pemodenan. Okey? Okey tu. Ya. Dalam masa yang sama dia marah pada orang Melayu ni kan. Tunjuk sikap Melayu, dan tunjuk pakai tanjak, pakai baju Melayu kan. Tapi mengundi orang Melayu yang tak berkaliber katanya jadi pemimpin. Apa pendapat Dato? Dia kalau orang Melayu pilih selain daripada dia, memang semua tak kaliber. Dia nak orang Melayu pilih orang tua yang dah berusia 98 tahun. Barulah ada kaliber sebab banyak pengalaman. Walaupun dia chair meeting ni, kadang-kadang dia pergi toilet, kalau tak ada orang teman, lepas dia pergi buang air, dia turun balik. Dia tak tahu dia tengah chair meeting. Bukan sekali, dua kali dah. Dua kali insiden tu berlaku. Sebenarnya yang hilang ingatan ni bukan hanya Pak Lah seorang. Mahathir juga sudah lama hilang ingatan. Itu sebab mana dia pergi pun bodyguard ikut, pergi toilet pun terpaksa ikut. Sebab kadang-kadang dia tak sedar, dia sedang chair meeting, dia pergi toilet sekejap, balik tu dia turun balik. Dia turun balik. Itu sebablah kan, itu sebabnya kita nak beritahu dengan Tuan Dr. Mahathir ni, kalau boleh bagilah peluang kepada orang yang masih ingat apa yang berlaku, masih sedar, bukan separuh sedar ataupun dah hilang ingatan macam dia tu. Dia ni dah kategori bukan setakat hilang ingatan lagi dah, dah nyanyuk sangat, tapi masih lagi nak menungkat angin. Sepatutnya orang macam dia ni tumpukan perhatian di tikar sembahyang, jaga cucu-cucu cicit-cicit. Saya rasa cucu-cucu dia pun dah besar. Dia kena jaga cicit-cicit dia. Berhentilah daripada dia cok-cek. Itu je realiti dia. Okey? Ya, matlamat utama dia dalam dia kata nak
proklamasi untuk mewujudkan kesedaran. Tanggungjawab orang Melayu semua duduk bawah satu organisasi untuk memperjuangkan hak orang Melayu. Adakah orang Melayu yang terancam itu sebenarnya siapa yang terancam sekarang ini? Dia itu sebab saya cakap sebenarnya yang hakikatnya yang terancam ialah Mahathir. Hari ini yang sedang diancam. Siapa orang yang menyokong dia? Pertama sekali, kita lihat dianya. Kenapa dia beria? Sebab dia takut menjadi kluster mahkamah. Siapa yang menggerakkan usaha dia? Dia hantar Tun Daim berjumpa dengan Azmin, berjumpa dengan Taqiuddin, berjumpa dengan Hamzah Zainuddin. Kenapa Daim masih lagi dengar cakap dia? Padahal dia ni dah useless human being. Bertanding parti dia 129 kursi bertanding. Semua hilang di posisi. Bukan semua kalah tau, semua hilang di posisi. Dia punya tempat di Langkawi pun tak dapat undi yang membolehkan dia dapat balik di posisi. Anak dia bekas menteri besar pun tak dapat undi yang mencukupi untuk dia dapat deposit di balik. Jadi macam mana? Dan orang macam ni disokong oleh orang yang takut jadi kluster mahkamah. Macam Haji Hadi, takut hilang kursi parlimen dia kerana aktiviti merasuah berskala besar yang berlaku di Parlimen Marang. Yang berlaku, wallahi saya boleh PAS. Itu ahli jawatan kuasa PAS Marang. So kalaupun Haji Hadi tidak didakwa, ahli jawatan kuasa PAS kawasan Marang ini didakwa, tetapi Haji Hadi tetap akan hilang kursi parlimen dia. Yang ini Haji Hadi takut. Dulu ada juga allow duta khas ke Timur Tengah. Sekarang gaji buta dah tak ada. Tinggal gaji ahli parlimen saja. So siapa juga yang menyokong dia? Mukhlis Mahathir. Mesti ada sebab. Tak payahlah Mukhlis nak kata dia akan menyokong apa saja asalkan tidak ada UMNO di dalam tu. Kita tahu bahawa dia menyokong bapak dia kerana dia juga risau takut kes-kes lama dia, pentadbiran dia di Kedah dan sebagainya, akhirnya semua terbongkar. Kita faham kan? Kalau ada lagi orang-orang selepas tu yang masih lagi menyokong Mahathir ni, kita check. Kenapa mereka menyokong? Semua orang tahu. Takkan PAS tak tahu? Itu sebab kita lihat kawan-kawan PAS pun yang pergi siapa? Yang pergi bekas siswa politik Haji Hadi. Yang pergi siswa agung Haji Hadi. Itu je, tiga ekor je. Haji Hadi, bekas siswa politik dia, siswa agung dia. Itu je. Kenapa Tuan Ibrahim Tuan Rahman tak pergi? Kenapa tiga orang anak presiden dia tak pergi? Maknanya mereka tidak merestui apa yang dilakukan oleh Haji Hadi. Jadi jangan kita salahkan PAS. Ini masalah dua tiga orang. Dulu kita kenalkan mereka ni sebagai apa yang dipanggil sebagai geng publika. Tapi sekarang ni geng tu dah dibubarkan. Dah dibubarkan. Okay? Silakan. Soalan lain. Ya. Proklamasi yang Melayu yang dibuat oleh Mahathir ni, adakah dia boleh mengganggu kestabilan politik? Tak ada kesan langsung. Tak ada kesan langsung. Bagi saya, proklamasi ini tidak akan ke mana lah. Okey? Mereka pernah membuat tanda tangan. Mereka mendakwa, saya ingat lagi dulu Ratu Naga mendakwa ada 1 juta tanda tangan. Dia kata ada 1 juta tanda tangan. Last kali, tanda tangan ini dia dapati banyak yang palsu. So, kalau dia nak meneruskan usaha dia kumpul tanda tangan ni, bagi saya satu lah. Kebawah dulu tu aku dulu pun dah tahu yang dulu pun palsu. Apatah lagi kalau dia nak buat yang baru. Saya rasa pihak istana pun dah kenal lah konmen-konmen ni. Jadi apa saja usaha yang mereka lakukan, hakikatnya pilihan raya, deposit mereka pun hilang. So dia nak menjuarai kepentingan orang Melayu. Dalam keadaan ketika dia berada dalam tampuk pemerintahan 22 tahun, ekuiti Melayu Bumi Putera tahun 1981, 18%. Bila dia keluar pejabat tahun 2003,
Equity Bumi Putra masih lagi 18%. Tidak ada sebarang peningkatan dalam tempoh 22 tahun itu. Yang meningkat, kehidupan lebih bahagia, Sheikh Mohtar Al-Bukhari. Yang lebih banyak dapat projek, Ting Pek King, Ananda Krishnan, Tan Sri Arumugam, Vincent Tan dan rakan-rakan yang sewaktu dengannya. Rakan-rakan yang biasa berlayar dengannya di atas yacht mewah. Itu je. Rakan yang menyediakan kuda-kuda di Argentina. Orang-orang ni memang mewah. Tetapi mana orang-orang Melayu yang mahdi kaya kan? Tolong beritahu. Bin Mahdi tu. Geng-geng Osama bin Laden. Yang bin Mahdi memang kaya. Marina Mahdi, Mukris Mahdi, Mirzan Mahdi, siapa lagi? Mozani Mahdi. Seko pun gagal untuk menjadi jutawan. Sebab semua jadi bilioner. Okey. Okey tu. Jadi kata PAS ingin kembalikan kehebatan kepimpinan Melayu Islam sewaktu bekerjasama dengan program apa semua. Tak kisahlah. Dia nak kembalikan kehebatan ke, kan? Dia nak kembali menipu ke? Saya yakin hari ini politik perkauman sempit ini sudah ditolak oleh rakyat. Saya yakin bahawa ini bukan masanya mereka boleh meraih sokongan rakyat dengan memainkan isu-isu Melayu, memainkan isu-isu agama, kerana dunia sudah tahu. Contohnya macam PAS, dunia tahu ketika PAS dulu menyerang UMNO, PAS mengatakan UMNO ni asobiah. Sebab UMNO asyik cerita tentang hidup Melayu, UMNO asyik cerita tentang perjuangan orang Melayu, UMNO balik-balik Melayu, Melayu, Melayu. Maka dia mengatakan bahawa UMNO itu asobiah, membawa fahaman kebangsaan. Sedangkan baginda Rasulullah pun dulu, apa pun dia mengutamakan Bani Quraisy dulu. Tetapi hari ini dia lebih Melayu daripada UMNO. Sama juga dalam konteks Islam. Sebelum nak mendapat kuasa dalam kerajaan, bukan main lagi. Dia bicara soal hudud, dia bicara tentang rang undang-undang 355. Tetapi bila dia dapat kuasa, perkara pertama yang dia buat apa dia? Cabutan special draw ni, daripada 8 cabutan setahun, dia naikkan menjadi 22 kali setahun. Tak ada pula dia bising. Dulu tamtum, nak haramkan judi, nak haramkan arak dan sebagainya. Jadi kita sekarang ni kena bijaksana. Kita berhadapan dengan manusia yang mempunyai pelbagai topeng. Manusia yang mempunyai pelbagai topeng. Ada kalanya dia boleh menampakkan dirinya terlalu Melayu. Ada kalanya dia boleh menampakkan dirinya terlalu Islam. Tapi bila orang Melayu dah tak bersama dengan dia, akhirnya dia boleh pergi dekat DAP. Dia boleh pergi dekat Lim Kee Siang. Ini kita kena faham. Inilah manusia-manusia yang mereka ni tak pernah konsisten dengan apa yang mereka perkatakan. Okey tak? Ya. Kalau kita lihat beberapa hari lepas. Ya. Majlis Peguam buat usul tidak percaya kepada Peguam ke? Majlis Peguam ni dia percaya dengan manusia bernama Mariachin. Dia percaya dengan manusia bernama Ambiga. Dia percaya dengan manusia yang rapat dengan Mariachin, dengan Ambiga, dengan Siti Kasim, iaitu Tommy Thomas, kan? Jadi apa sahaja benda yang tidak menguntungkan kawan-kawan dia, memang dia akan bantah. Dia tidak akan bantah sesuatu yang berkaitan dengan human rights. Dia tidak akan bantah sesuatu yang berkaitan dengan keadilan. Kalau keadilan itu pincang, tetapi yang melakukan kepincangan itu kawan-kawan dia, sahabat-sahabat dia, contohnya dalam soal perlantikan
Ketua Hakim Negara, baik Tan Sri Richard Malanjun, begitu juga dengan pelantikan Tengku Maimun, yang jelas tidak mengikut lunas undang-undang, bukan daripada cadangan yang dibuat oleh Judicial Appointment Commission. Tak ada pun kita tengok Bar Kausa bantah. Ini jelas. Bila benda-benda yang berkaitan dengan contohnya lah, jenayah yang dilakukan oleh Hakim Nazlan. Sebab Hakim Nazlan ni baik dengan Tengku Maimun, pasukan mereka. Maka mereka mempertahankan Hakim Nazlan bermati-matian, dan seolah-olah hari ini mereka mewujudkan satu persepsi bahawa Hakim Nazlan ini tidak boleh disiasat oleh pihak SPRM tanpa kebenaran daripada Ketua Hakim Negara. Semenjak bila pula ada protokol tertentu untuk melantik, untuk menyiasat mana-mana hakim? Tak ada. Nobody is above the law. So kalau mereka ni betul-betul bar kaunsel yang berlaku adil dalam semua hal, mereka perlu uphold our justice system ni. Maknanya dalam konteks menegakkan hukum, nobody is above the law. Tiada siapa yang berada di atas undang-undang. Kalau ke bawah Duli Tuanku yang di-Pertuan Agong dan Raja-Raja Melayu pun boleh didakwa di mahkamah khas, what is so special about all these judges? Bukan semua judges pun, only one judge, iaitu Hakim Nazlan. Mungkin dia dengar cerita Hakim Nazlan ni nak didakwa dan sebagainya, dah dia mula tak percaya pula dengan Peguam Negara. Sebelum ni bermati-matian dia percaya dengan Peguam Negara, kan? Ini nampaknya macam lebih baiklah Bar Kaunsel ni saya cadangkan dia tukar kepada Bar Kaunsel Bersih, daripada dia menjadi Majlis Peguam. Mungkin dia boleh tukar sebagai persatuan peguam-peguam yang menyokong gerakan bersih. Itu lebih sopan. Ataupun mereka tukar jadi parti politik seperti mana yang disarankan oleh Dato' Dr. Fuad Zakarsi. Dia tukar jadi sebuah parti politik. Itu lebih baik. Kerana statement-statement mereka very political. Jelas menunjukkan bahawa dia orang punya political inclination memang memusuhi UMNO dan Barisan Nasional. Nak kata dia sokong PH sepenuhnya pun tak juga. Tak juga. Tengok ada juga statement-statement dia yang macam tak okey. Bila lantik Latifah Koya, tak ada pula dia orang mengeluarkan sebarang kenyataan. Bila Tan Sri Azam Baki, yang sememangnya daripada apa nama sistem ataupun daripada orang dalam SPRM sendiri diangkat menjadi ketua Pesuruhjaya SPRM, yang itu ada masalah. Itu mereka tak selesa. Okey? Okey tu. Wan Faizal. Wan Faizal. Wan Faizal. Mak Jagon. Jangan panggil dia Wan Faizal, orang tak kenal. Mak Jagon. Mak Jagon ke Mak Jago ke boleh lah. Dia desak SPRM ni jalankan tugas secara proporsional, jangan jadi agenda politik. Dia desak So, apa bukti yang SPRM tidak menjalankan tugas secara profesional? Kalau ikut otak Mak Jagon ni, kalau misalnya SPRM menyiasat orang UMNO, profesional. Kalau SPRM menyiasat orang bersatu, tak profesional. Itu senang je. Kalau SPRM menyiasat orang PAS, tak profesional. Sebab dia bertanding atas tiket PAS. Jadi orang yang ada otak, kalau negara ada masalah, print duit banyak-banyak. Kalau otak dia level IQ dengan EQ dia macam ni, kita yang masih lah ya. Okey. Okey tu. Dia kata begitu apabila nama salah seorang tokoh Perikatan Nasional disebut dalam pendakwaan kes rasuah belum ni, dan terima rasuah sebanyak 15 juta. Yeah. Jadi dia kata kenapa
itu baru disebut, belum didakwa lagi. Sebenarnya, sebenarnya Mak Jagoan, saya nak beritahu, korang ni patut ucap terima kasih tau. Sebab aku tak puati dengan korang ni semua. Sebabnya, sebab tak tahu tak pasal saya tak puati. Yang terima jam, yang terima macam-macam ni, orang lain. Tapi orang yang terima jam bagi pihak orang tu, orang tu kena dulu. Orang yang terima jam sampai sekarang ni, okey je. Boleh pergi majlis raya dekat kita ni. Tak ada masalah. Tukang collect ni kena. Orang yang dikatakan dia collect bagi pihak orang lain, tak kena. Sama juga. Dua orang yang kena tahan. Dia collect 15 juta. Untuk siapa? Orang tu tak kena lagi. Orang yang tukang collect kena. Adil ke? Patut terima kasih lah. Tak tahu mana silap di sistem ni. Dia orang ni masih selamat. There is something wrong somewhere. Patut dia, dia terima kasih. Baru sebut. By rights kalau Dato' Sri Anwar ni jenis orang yang balas dendam, dah lama dah Hamzah ni duduk dalam. Betul? Dah lama dah Anwar Musa semua duduk dalam. Dah lama dah Syahidan duduk dalam. Kawan-kawan yang sewaktu dengannya, kita tengok sampai sekarang Azmin Ali, Azmin Ali pun tak disentuh. Dia kena ucap terima kasih. It is very wrong for them to say that ini semua ialah pendawan terpilih. Dia tak tahu geng Pakatan Harapan baik, geng BN baik dekat luar ni. Cukup sakit hati, marah dan jadi bangsa. Kerajaan juga, kerajaan juga yang jadi bangsa. Sebab mereka beranggapan bahawa kerajaan hari ini tidak mengambil tindakan terhadap orang-orang ni. Kita tak boleh campur urusan peguam negara. Kita tak boleh campur urusan Ketua Pesuruhjaya SPRM. Kalau campur nanti, orang kata kita ada campur tangan eksekutif di dalam badan peguam negara dan juga badan penguasa undang-undang. Bila dia orang ni pula lambat dakwa Hamzah, lambat dakwa Muhyiddin, lambat dakwa Haji Hadi ataupun ustaz tu, ustaz yang wallahi saya undipas ni, maka kerajaan juga yang dipersalahkan. Ini kita kena jelas. Okey? Okey tu. Kita hari ni kejut lah bila dengar KJ percaya Mahathir seorang jujur memperjuangkan orang Melayu ni. Alhamdulillah, saya dah lama dah terkejut dengan KJ ni. Sebabnya bila mana dia setuju untuk menentang Dato' Zahid, kita tahu ianya adalah daripada permintaan Tun Dr. Mahathir. Dan kita tahu betapa KJ ni cukup membenci Mahathir. Kita tahu betapa pertembungan keluarga Mahathir dengan keluarga Pak Allah ni begitu lama. Mereka membenci satu sama lain. Akhirnya hari ni mereka bertaut kembali. Mereka bertaut kembali. Kita pun tak tahulah apa yang dua ekor ni fikir. Tak apalah, biarlah. Mungkin mereka mengambil apa ni, apa yang diunjurkan oleh Islam. Jangan bergaduh lebih daripada 3 hari agaknya. Jangan tak bertegur siapa lebih daripada 3 hari. So bila KJ dah cium Mahathir, Mahathir dah cium KJ, kita biarkanlah. Jangan kita jangan dengki lah. Biarkanlah. Okey? Okey tu. Yeah. Kalau kita lihat hari ini, Sari Raya kata kemungkinan parti PH bertanding di Pantai Timur menggunakan logo Barisan Nasional. Saya setuju. Saya setuju. Kerana kalau kita lihat di Kelantan contohnya, Perikatan Nasional pun tak bertanding di sana. Wan Ahmad Faisal contohnya,
Eh? Tak berani pakai logo Perikatan Nasional atau logo Bersatu. Dia tahu mesti kalah. Eh? Jadi mereka menggunakan logo PAS. Jadi di Kelantan, di Terengganu, kan? Betul lah cakap Datuk Seri Saluddin Ayub tu. Lebih sesuai kalau di kawasan-kawasan ini calon-calon, bukan calon UMNO saja, tetapi termasuklah calon Amanah, calon siapa lagi? PKR, eh? Kalau mereka nak letak calon, lebih baiklah pakai logo BN. Kerana logo BN itu is more acceptable di Negeri Terengganu, di Kelantan, kan? Kita tak pasti di sebelah Kedah macam mana. Sebab di sebelah Kedah pun saya rasa Pakatan Harapan juga penerimaan dia quite okay, eh? Jadi mungkin kat Kedah masih boleh guna logo Pakatan Harapan, dan calon-calon daripada Barisan Nasional akan guna logo BN. Ini strategi kita serah kepada kepimpinan, eh? Biar kepimpinan membuat keputusan. Jangan pula nanti geng kita ni disebabkan Pakatan Harapan tak nak pakai logo Pakatan Harapan, aku takkan keluar mengundi. Masalah juga, eh? Bila kamu tak keluar mengundi, bukan setakat calon BN lingkup, calon Pakatan Harapan pun sama-sama lingkup, eh? Begitu juga orang BN ni. Jangan pula buat agenda macam setengah-setengah orang ni, macam Zam Yahya and the gang, masuk Atan Likas ni semua, dia kata kawasan yang PKR bertanding, PH bertanding, Amanah dan DAP bertanding, kita jangan keluar mengundi, kita boikot. BN bertanding je, kita bertanding. Kalau dengar cakap orang gila macam ni, jahanam, jahanam kita. Sebab apa? Sebab bila kita tak keluar mengundi, kawasan yang sepatutnya BN bertanding, diorang keluar mengundi. Yang mana PH bertanding, diorang tak nak keluar mengundi. Akibat dia, kalau kawan-kawan PH kita di kawasan tak benar, kita nak bentuk kerajaan negeri pun tak boleh. Last kali siapa yang memerintah? PN juga yang akan perintah. Ini otak kadang-kadang, jangan letak kat kepala lutut. Kawan-kawan kita ni, kadang-kadang dia rasa dia pandai. Itu sebab kadang-kadang dia tanam bendera mana. Kadang-kadang dia tanam bendera PAS. Besok lusa dia tanam pula bendera BN. Sekarang ni dia buat kerja tanam bendera BN ni. Cuma belum lagi upacara menanam bendera BN, belum. Dia baru ada upacara menanam bendera PKR ke apa. Okey. Tapi dia orang tu orang baru tu, orang siapa? Tak tahu lah, dia dulu Amanah, dia pernah masuk PAS, pernah masuk. Baik tu. Dulu tu bila kita cakap macam Zam Yahya ni, bila kita cakap dia ni hari ni dah mirip Perikatan Nasional, dia tak mengaku. Dia tak mengaku. Tapi bila posting dia, contohnya lah postingnya yang jelas lagi bersuluh. Saya jumpa dia, saya cakap, dia kata kita dah 22 tahun ada Perdana Menteri daripada Kerala. Apa salah Perdana Menteri daripada Sarawak? Bukan ada masalah nak dapat Perdana Menteri daripada Sarawak. Sarawak pun orang Malaysia juga, betul tak? Tetapi yang hari ini mengusahakan agenda nak mengangkat Perdana Menteri daripada Sarawak supaya kerajaan perpaduan ni dapat ditumbangkan dan digantikan oleh Perdana Menteri Bersarawak ni. Dia nak suruh Perdana Menteri Bersarawak ni bergabung dengan geng Bersatu dan PAS ke dengan geng Pakatan Harapan? Agenda tu nak bawa UMNO ni bersama dengan GPS, bersama dengan GRS menyokong tim-tim Perikatan Nasional. So itu agenda PN. Jadi nak nafikan apa lagi? Ni budak, budak main sabri ni, siapa nama? Yang rambut macam Skabai tu, YB Viral, apa nama? Itu terang-terang, terang-terang dah berkempen dengan TikTokers Perikatan Nasional. Memang mereka tidak akan cakap mereka ni bersama dengan Perikatan Nasional. Mereka takkan cakap. Tapi kita bukan bodoh, tak boleh baca dia.
kita faham, eh, kita dalam kerja perpaduan tak mampu, eh, nak bagi seperti mana apa yang Perikatan Nasional bagi, eh, kita memang tak mampu, eh, kita tak mampu nak bagi macam mana ni. Jadi kita tak heranlah kalau setengah-setengah daripada kawan-kawan kita ni tiba-tiba hari ni bertukar arah. Eh? Kita tak pelik. Dulu zaman dia bersama dengan kita tak ada pula hari-hari dia buat lah. Eh? Suka-suka dia je. Time dia suka dia belasah Mahathir, time dia suka dia belasah Perikatan Nasional. Hari ni pula boleh ada concentrated effort. Eh? Sudah ada studio molek apa semua. Takkan kita ni bodoh sangat tak boleh baca. We are not that stupid. Dia pun baik dengan Faizal. Kan? Kita pun boleh baca siapa yang funding dia orang ni semua. Eh? Dia nak nafikan tak apalah. Eh? Dia nak kata kita ni Trojan Horse Anwar lah. Eh? Yalah. Aku dah bersumpah dengan kalimah wallahi wa billahi wa tallahi bila tuduhan ini mula keluar. Eh? Cuba kalau kita suruh dia orang ni bersumpah. Berani tak? Okey. Okey tu. Dulu tu masa Datuk Seri Anwar, Datuk Presiden UMNO, Datuk Zaid Abidi lah, Ketua Pemuda UMNO. Ya. Yeah. Mahathir hampir ambil tumpang ketika tu. Ya, yeah, betul. Pada kali ini tu agak-agak tu. Bila Datuk Seri Anwar ni kan, Datuk Zaid. Ya. Yeah. Pesan tu tu ada tak agenda-agenda Mahathir ni boleh disekat dengan mudah. Betul rasa. Tak bagi saya agenda Mahathir ni agenda sampah. Eh? Hanya sampah je yang akan dengar cakap sampah. Saya tak nampak lah ada sebarang traction. Eh? Cuma orang yang macam Haji Hadi. Kita tak nafikan bahawa setengah-setengah manusia ni bila dia ni jahil bab agama. Eh, bila dia jahil beragama, mereka ni mudah dipengaruhi dengan imej Islam Hajadi, dengan watak yang kononnya dibawa oleh Hajadi sebagai seorang ulama. Eh, mereka beranggapan bahawa menyertai PAS ini ialah umpama menyertai jemaah Islam. Eh, mereka beranggapan bahawa keluar PAS sama macam keluar Islam. Mereka beranggapan undi PAS masuk syurga, undi PH, undi BN masuk neraka. So kalau manusia-manusia ni terus kekal dengan kejahilan ni, selagi itulah orang macam Haji Hadi, eh, akan ada pengaruh dia. Kita tak boleh underestimate lah. Eh, PAS memang ada pengaruh. Mahathir hampir lunyai. Kita tak nafikan bahawa ada orang-orang muda yang tak tahu, tak tahu asal usul pokok, tak kenal Mahathir. Eh? Kalau dulu 2018 ni, orang muda ni buat kesilapan besar. Eh? Kerana mereka rindu zaman Mahathir. Sedangkan dia tidak tahu macam mana keadaan zaman Mahathir. Betapa teruk je zaman Mahathir ni. Sekarang ni, yang mana dah lama tak duduk dalam zaman Mahathir dan tak pernah merasa duduk dalam zaman Mahathir, hari ni dah mula rindu balik zaman Mahathir ni. Kita boleh ketawa. Tetapi jangan terkejut. Masih ada orang-orang muda yang tak tahu hujung pangkal ni. Ya. Ada yang masih terpedaya dengan Mahathir, tetapi jumlah dia sangat kecil. Itu nasib kita baiklah, eh. Jumlah dia sangat kecil. Tetapi PAS, apa saja yang dia boleh ambil kesempatan, dia akan ambil kesempatan ni. Dia mengamalkan sikap, eh, dia tak nampakkan diri dia ambil kesempatan, tetapi dia ambil apa yang sempat. Ha, buat masa ni yang paling terdesak untuk dia ambil kesempatan ialah Tun Dr. Mahathir. Okey? Ya. Ya. Dari Presiden MIC kata mereka tak harapkan habuan, tapi kalau diberi kerusi untuk tanding dalam PRN, kita akan ambil. Alhamdulillah lah. Kalau boleh biarlah berpendirian begitu. Eh, saya punya pandangan lah. Eh, kawan-kawan MIC, kawan-kawan MCA ni, eh, mungkin lebih baik
mereka ni berunding dengan kawan-kawan daripada Pakatan Harapan. Kan? Sebab kita orang Melayu, UMNO mungkin akan berunding dengan Amanah, akan berunding dengan PKR. Kan? Kalau boleh, kawan-kawan yang bukan Melayu ni, mereka berunding bersama dengan kawan-kawan bukan Melayu. Jadi biarlah mereka ni bincang siapa yang lebih layak untuk bertanding di satu-satu kawasan. Dan kita harap supaya kawan-kawan di AP juga bagilah muka sikit kepada kawan-kawan MCA, kawan-kawan MIC kita. Kita pun sudah pasti contohnya macam kat Kelantan dengan Nuh kan, kalau nak ikutkan semua tempat kita kena bertanding sebab kita nombor dua kan. Tapi tak boleh macam tu kan? Kita kena juga ada setengah-setengah tempat kita bagi juga kepada PKR bertanding, kita bagi juga kepada Amanah bertanding kan? Kalau teori Dato' Sri Salahuddin tu diambil saya rasa cantik juga kalau satu hari nanti kawan-kawan yang Melayu ni semua sekali bersama dengan UMNO. Mungkin benda ni terlalu awal kan? Tetapi tak mustahil. Ataupun kalau tak nak guna nama tu semua parti politik Melayu ni bergabung duduk satu wadah, tak kira lah nama apa. Semua parti politik bukan Melayu ni kalau parti Cina ke duduk dalam satu wadah. Kalau misalnya kita tak boleh duduk semeja ni saya cukup risaulah satu-satu dia. Kalau masih lagi 2-3 parti rebut kumpulan sasar yang sama, akhirnya kita akan berpecah. Kenapa UMNO, PAS dengan Bersatu tak boleh bersama? Sebab ketiga-tiga parti politik ini berebut kumpulan sasar yang sama, orang Melayu, orang Islam. Tetapi kalau semua sekali dah duduk bawah satu bumbung, maka kita boleh pilih di kalangan ahli-ahli kita yang sebumbung itu siapa yang terbaik untuk duduk di kawasan itu. Jadi tidak akan beradu di antara satu sama lain. Tetapi apa yang saya cakap ni hanya teori. Teori on paper tu mudah untuk kita ungkapkan. Tetapi orang nak bubar parti dia, nak masuk parti kita ataupun buat parti dia, nak masuk sebuah parti baru, bukan satu perkara yang mudah. Tetapi kita tengok contohnya macam PKR, mereka pernah bergabung dengan Parti Rakyat Malaysia. Itu sebab dulu nama PKR ialah Parti Keadilan Nasional. Kemudian bila dia merge dengan Parti Rakyat, dia tukar menjadi Parti Keadilan Rakyat. Tapi akhirnya ada lagi PRM, Ezzam Makno pula dia punya timbalan. Timbalan Presiden. Ini hairan juga saya kan. Jadi tak mustahil juga. Contohnya Parti Melayu Semangat 46 pernah dibubarkan, mereka kembali bersama dengan UMNO. Dan jangan lupa, kalau misalnya Tun Dr. Mahathir tak pecat Datuk Seri Anwar Ibrahim, mungkin Datuk Seri Anwar Ibrahim sekarang ni Presiden UMNO. Betul tak? Kita jangan lupa benda ni. Sebabnya, kalaulah katalah Datuk Seri Anwar Ibrahim ada masalah moral ketika itu yang dia cerita. Alasan yang Mahathir berikan ialah kononnya Datuk Seri Anwar Ibrahim ada masalah moral. Kenapa masalah moral tak memadai dengan memecat dia sebagai Timbalan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan? Dan kemudian tunggulah dia dibicarakan baru ambil tindakan. Sekiranya dia ada masalah apa-apa, baru ambil tindakan dia sebagai Timbalan Presiden UMNO. Tetapi kenapa keesokan harinya tak sabar-sabar Mahathir nak bawa juga usul memecat? Sebab apa? Sebab dia takut kalau Datuk Seri Anwar Ibrahim dah hilang jawatan Timbalan Perdana Menteri, dah hilang jawatan Menteri Kewangan, tetapi pengaruh dia dalam UMNO cukup kuat, walaupun tak ada jawatan, dia boleh menang Presiden UMNO.
Itu sebab dia terpaksa 3 September 1998, sehari selepas dia pecah Anwar sebagai Perdana Menteri dan juga Perdana Menteri dan juga Menteri Kewangan, dia kena pecat Anwar sebagai Ahli UMNO. Ini kita kena faham. Hari ini Dato' Sri Anwar Ibrahim yang merupakan Timbalan Presiden UMNO sudah bersama kita dalam sebuah kerajaan. Dato' Sri Zahid yang dipaksa untuk melepaskan jawatan Ketua Pemuda UMNO supaya dia tidak dipecat daripada UMNO, sudah menjadi Presiden UMNO. Saya tak terkejut kalau satu hari nanti kita boleh kembali bertaut di bawah satu bumbung. Saya tak terkejut. Kerana kita semua ni asalnya ialah orang UMNO. Kalau misalnya ada yang tak selesa untuk duduk dalam UMNO, kan? Macam mana dulu ada orang tak selesa dengan DAP kerana termakan dengan fitnah-fitnah, dengan propaganda Tun Otomar dia mengatakan DAP rasis dan sebagainya. Betul tak? Ada juga orang termakan dengan fitnah-fitnah dan propaganda tak ada UMNO, kalau katalah ada yang tak selesa. Yang mana yang selesa boleh bersama dengan UMNO, masuk UMNO. Yang mana tak selesa, dia duduk di dalam sebuah parti multiracial. PKR boleh kekal sebagai multiracial parti. DAP boleh juga kekal sebagai Chinese based multiracial parti. Tak ada masalah. Tapi dalam DAP pun banyak India juga. Tak kisah. Cuma kalau terlalu banyak parti ni, ambil contohlah Pulau Pinang. Mana ada satu kursi yang MCA dapat undi lebih daripada DAP? Kalau undi dia terlalu jauh banyak, macam mana DAP nak bagi kursi kepada MCA? Sama juga dengan MIC. Berapa banyak kursi yang MIC bertanding, undi dia lebih daripada DAP? Mungkin tempat salamanan. Tapi berapa banyak kursi yang sebelum ini yang masih bertanding? So kalau kita ambil kira-kira, kita ambil kira-kira berdasarkan keputusan pilihan raya umum yang lepas, mungkin MIC satu kursi pun tak ada, MCE satu kursi pun tak ada. Tetapi kalau mereka ni bersama dalam satu pasukan, dalam satu bumbung, mungkin yang terbaik di kalangan pemimpin MC itu akan ada peluang bertanding di atas sebuah platform baru. Mungkin orang terbaik di dalam MIC boleh bertanding juga. Tapi kalau masih pecah belah ni, memang susah lah. Susah parti kecil ni nak dapat tempat. Sebab orang nak bagi kita kursi, dia akan minta bukti. Apa yang menunjukkan kamu yakin bahawa sekiranya kamu diberikan kursi untuk bertanding, kamu mempunyai potensi untuk menang berbanding dengan DAP? Contohnya, nak jawab macam mana? Nak jawab macam mana? Kursi yang MCA bertanding sebelum ni yang mana? Di kawasan Melayu, Air Hitam. Di kawasan Melayu, Tanjung Piai. Sama juga Tapah, bukan kawasan India. Memang India ramai tapi kawasan Melayu. Ini kita kena faham lah. Kita harap, bukan kita nak menidakkan sesiapa. I think it's about time. About time. Kalau boleh lah, kalau boleh orang India ni bersatu, biar ada satu parti. Orang Cina bersatu, biar ada satu parti. Orang Melayu bersatu, biar ada satu parti. Senang. Bila semua dah duduk dalam satu parti, maka mereka tunjuklah kemampuan diri mereka untuk menambat hati pengundi di satu-satu kawasan parlimen itu. Jadi orang terbaiklah yang akan menjadi ahli parlimen.
Orang terbaiklah yang akan mengisi dun-dun. Kan? Tapi kalau kita asyik berebut je, sampai bila? Kan? Kita akan berpecah. Kan? Tapi macam saya cakap, cakap tu senang. Nak laksana bukan satu perkara yang mudah. Makan masa. Okey? Ada lagi? Okey, saya ucap jutaan terima kasih. Sesiapa yang menonton live pada malam ni, minta tolong sharekan. Jangan lupa, 14 hari bulan ini, hari Ahad, jam 2 petang, pukul 10 pagi tu, kita ada convention pemuda, orang muda, kerajaan perpaduan. Kita ada convention wanita kerajaan perpaduan, pukul 10 pagi. Pukul 2 petang, semua dijemput. Perwakilan-perwakilan daripada setiap parti akan duduk di Dewan Merdeka. Tapi kita ada 4 dewan lagi untuk orang ramai. Boleh masuk ke dewan-dewan tersebut. Kita jangkakan lebih 10,000 orang akan berhimpun pada 4 hari bulan, pada 14 hari bulan Mei ini, insyaAllah. Minta tolong share. Siapa yang tak boleh nak share, tolong add nombor saya 013-838-7038. 013-838-7038. Save nombor ni dan add nombor ni di dalam grup WhatsApp tuan-tuan. Tak kira lah grup WhatsApp kampung ke, politik ke, keluarga ke. Asal dewan benarkan saya masuk, saya tak baca pun apa yang tuan-tuan tulis tu. Tetapi saya akan hantar maklumat kepada tuan-tuan. Kalau nak saya baca, personal number saya 012-332-0000. Kalau hantar kat grup, nombor WhatsApp grup ni hanya untuk saya hantar maklumat tuan-tuan. Saya memang tak boleh baca. 013-838-7038. Nak komunikasi dengan saya, direct di 012-332-0000. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.